Ah, main. Bueno. Dalol kamu kan habis dulu. Time lang dia bayan. Tara. Hey, tayo na, tayo na. Terbang di muka. Alex!
Timo na ba yung sinangin? Hello! Boy, Boy! Napon! Uy, uy, uy. Salat. Boy, Boy! Potong itu, potong. Nah, but nak. Poin! James Scott! James Scott! Takut ngebol. Kalau man kamu mula ka, mau manjari utang kau. Satu. Relax, relax. Kata si depan. Kata si depan. Masuk. Poin. Poin. Poin dah. Papa Brian. Wah! Enggak ada masalah. Jangan sini kau di belakang.
Saga. Salamat sa nakuha. Tengado. Kami basag. Basag pa rin ano ba? Jangan kamu tengok di sana. Tongan nah. Hey.
Kena bola kamu. Salaut. Sini, Pak.
Oh!
Bola, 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 bola. Laki, sana di. Masuk, masuk. Woi, masuk. Woi, woi. Ganti nanti lah. Aku mau rebut ini. Sini bola. Thank you.